was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Alhamdulillah, sebab daripada awal lagi kita pergi berbincang biar mahkamah yang putuskan kami tidak ada pergaduhan. Kalau ikut bermasa muka nak bergaduh itu ada sahaja, tapi sebab dua-dua dah faham, mahkamah dah putuskan giliran saya hari apa semua dah ada. Demikian kata pelakon dan pengacara Fiza Omar mengulas kemelut dengan bekas istrinya Mawar Karim berkenaan hak penjagaan anak tunggal mereka, Wan Mariam, yang kini selesai dengan cara yang baik. Fiza berkata mereka mengikut keputusan mahkamah dan sebarang perubahan perlu dibincangkan bersama. Sekarang Mariam dah 7 tahun dan boleh faham, dia pun dah ingat jadual sekolah dan sebagainya. Pandangan saya, kalau dulu pun ikut emosi nak bergaduh saman menyaman dan turun naik mahkamah, tapi bila kita lalui benda ini sekejap sahaja, bersabar dan bersabar, akhirnya benda ini dah boleh toleransi. Kuncinya bersabar kalau ikut darah muda nak saman sahaja. Ia ambil masa 7 hingga 8 tahun nak selesai berebut anak. Tahu-tahu anak dah besar, dari bayar duit RM20,000 pada peguam baik simpan dalam bank, katanya ditemui pada program janji berbaloi 149 di ST Roshamat Seminyi Batu Sabtu lalu. Program ini menyaksikan TV9 bekerjasama dengan ST Roshamat untuk berkongsi rezeki sempena keberkatan Ramadan dengan menawarkan paket barangan dapur terpilih pada harga istimewa serendah RM1.49 khas buat pengunjung terawal. Fiza, juga host Nasi Lemak Kopi O TV9, berkata apabila Mariam berumur 9 tahun, dia akan buat keputusan untuk tinggal dengan salah seorang daripada mereka. Saya sebenarnya tak pernah tuntut hak penjagaan Mariam, sebab apa? Pada saya, anak perempuan perlukan mak lagi. Mariam sangat rapat dengan saya, tapi lain kalau bapa jaga berbanding emak. Untuk kebaikan anak, tak apalah saya mengalah jumpa sebulan dua kali sahaja, tapi daripada situ saya belajar sesuatu. Saya belajar nilai untuk menghargai masa dengan anak. Waktu Mariam ada dengan saya, takkan saya ambil tawaran syuting atau sebagainya. Betul-betul fokus pada dia, hargai dia betul-betul, katanya lagi. Itu saja info hari ini, sekian dan terima kasih.